Silakan. Assalamualaikum dan selamat pagi buat murid-murid 3 Amin. So hari ini kita akan sambung pembelajaran kita yang dah bertangguh sewaktu cuti raya hari itu. Jadi hari ini kita akan masuk pada transport system in plan. So yang ini adalah sistem pengangkutan yang ada pada tumbuhan. Sebelum ni kita tengok transport system dalam manusia, dalam tubuh badan manusia. Baik, hari ini kita akan pergi kepada transport system yang ada dalam tumbuhan. Baik. So kalau kita perhatikan, okey, mari kita tengok sama-sama pada gambar rajah ni. Cikgu, saya tak boleh masuklah. Siapa yang tak boleh masuk ni? Sekejap ya. Arif, kenapa? Kenapa Arif tak boleh masuk? Ya, saya nak balas mesej Arif. Dia kata dia tak dapat masuk. Okey, mari kita tengok balik semula gambar rajah ni. Apa sendok tu the slow nanti. Ayo. Baik. Gambar rajah yang ini menunjukkan perbezaan keadaan, different condition of plant. So kalau gambar rajah yang pertama ni, kita tengok tumbuhan tu segar, cantik, dia dalam keadaan normal. Dan kebiasaan dia juga, kita akan boleh tengok keadaan dalam situasi B ni, yang mana tumbuhan-tumbuhan ni dia layu. So apa yang kita akan buat, kebiasaannya kita akan siram pokok tu. We will watering the plant. So bila kita pasiram, pokok tersebut akan kembali segah ataupun kembali normal semula. So keadaan ni normal bagi siapa-siapa yang biasa siram pokok. Bila tumbuhan layu, kita siram pokok. So nanti dia akan segah kembali. Jadi apakah sebenarnya yang berlaku kepada tumbuhan? Okey. Jadi hari ni kita akan tengok satu term yang sangat penting yang selalu berlaku dalam tumbuhan selain daripada proses fotosintesis, which is transportation. Transpiration. Transportation tu transportation in plant. Tapi nama proses tersebut kita panggil dia transpirasi ataupun transpiration. Okay, what does mean by transpiration? Transpiration is a process of water loss in the form of water vapor from the surface of leaf to the air through evaporation. Okay, saya highlightkan kat sini. Kata kunci dia kat sini penting. Transpirasi ialah proses kehilangan air. Okay, kamu boleh buka buku teks kamu juga. Sama ada buku teks bahasa Melayu ataupun bahasa Inggeris. Kita akan study sama-sama apa yang dimasukkan dengan transpirasi. Okey, saya highlightkan key point dia kat sini. Transpirasi adalah proses kehilangan air dalam bentuk wap air. In the form of water vapor from the surface of leaf. Daripada permukaan daun ke udara melalui proses penyejatan. Okey, bermaksud transpirasi senang ceritanya proses kehilangan air daripada tumbuhan melalui daun secara dalam bentuk wap air. Okey, dia bukannya embun. Dia bukannya embun pagi tu yang kamu tengok daun embun air-air yang pada daun tu. Itu tidak. Itu nanti kita tengok itu apa benda sebenarnya. Transpirasi adalah proses kehilangan air daripada liang stoma ataupun stomata pores. Okey, kalau kita perhatikan dekat sini kelas, okay, kita tengok sama-sama gambar rajah daun ni. Okey, kalau kita tengok di sini. Okey. Sekebiasaannya kita akan siram pokok di bahagian tanah, akar. So bila akar menerima air, akar akan menyerap air tersebut melalui proses osmosis. Masuk ke dalam batang dan akhirnya akan pergi ke semua bahagian daun, terutamanya bahagian daun. Dan air ni pula akan keluar di bahagian daun melalui liang stoma ataupun stomata pores tadi. Okey, jadi laluan dia sebenarnya daripada bawah ke atas. Kalau kamu perhatikan anak panah warna merah ni, tengok buku teks, tengok anak panah yang berwarna merah tu daripada akar, it will going flow upward and going throughout from the leaf. Dia akan keluar daripada daun melalui proses penyejatan dan dalam bentuk wap air. Okey, itu proses
transpirasi. Jadi yang sebenarnya cara yang betul untuk kita menyiram air bukanlah melalui daunnya. Kita kena siram pada bahagian akarnya. Okey, itu adalah proses transpirasi. Mari kita tengok pada muka surat yang seterusnya. Muka surat seterusnya ini adalah cross section daun ataupun keratan rentas bagi struktur daun dan hanya boleh diperhatikan melalui mikroskop lah. Baik, di manakah kedudukan stomata pore tadi? Okey, kedudukan stomata pore tu berada di sini. Okey, cuba perhatikan kawasan yang berlabel stomata pore ni tadi. Ah, ini dia. Baik. Inilah kawasan di mana ibaratnya macam satu laluan ataupun pintu air akan keluar daripada daun dalam bentuk wap air. Kalau kita tengok explanation di sini, dia kata the epidermis of leaf is made up of the single layer of epidermal cell covering both upper and lower surface of the leaf. Bahagian atas dan juga bahagian bawah daun terdiri daripada lapisan epidermis ataupun kita panggil cuticle. Lapisan epidermis ni mempunyai cuticle yang berlilit in which cover the outer surface of the leaf to reduce water loss during transpiration. Untuk mengelakkan air hilang dengan kadar yang banyak, lapisan atas dengan bawah daun diliputi dengan lapisan cuticle yang berlilin untuk mengelakkan air hilang dengan jumlah yang banyak. Tetapi harus diingat, dekat bahagian cuticle ataupun epidermis itu juga terdapatnya stomata pore yang mana ibaratnya macam satu pintu yang akan terbuka dan tertutup. Bila masa dia terbuka, bila masa dia tertutup, kita akan tengok nanti. Baik. So, itu kita panggil stomatal pore ataupun liang stoma. Mari kita tengok lebih detail liang stoma tu macam mana, guys. Baik. Dalam gambar rajah 3.10, okay, we can see the open and closed stoma. Jadi, dekat sini kita boleh nampak macam mana liang stoma tu terbuka dan tertutup. Kebiasaannya, liang stoma ni akan terbuka pada waktu siang. Nampak ni? When the photosynthesis take place during the day, the stoma is usually open as shown on figure 3.1a. Sorry, 3.10a. Nampak? Pada waktu siang, sewaktu proses fotosintesis, liang stoma akan terbuka untuk membebaskan wap air. Okey, macam mana pula dalam keadaan tertutup? Okey, macam ini keadaan stoma bila tertutup. Bila tertutup, maksudnya air, wap air tak akan keluar daripada permukaan daun. So, the opening of stoma also causes the plant to lose water through transpiration. So, air yang keluar daripada liang stoma ni, prosesnya adalah transpirasi. Proses kehilangan air melalui liang stoma, kita panggil dia transpirasi. Okey. Dia berbeza sedikit dengan satu istilah iaitu exudation ataupun guttation. Okey. Exudation ataupun guttation ni adalah proses kehilangan air juga. Dia pun merupakan proses kehilangan air. Tetapi, tengok sini eh. Water is also lost from plant through exudation ataupun guttation. Dalam bahasa Melayu kita panggil dia gutasi juga. Gutasi. Okey, proses kehilangan air. Tapi dalam bentuk sekejap eh. Dalam bentuk cecair, in the form of liquid. Tadi transpirasi tadi dalam bentuk wap air. Tetapi untuk gutasi ataupun guttation, air hilang dalam bentuk cecair. So kalau kita boleh nampak dekat permukaan daun tuan kelas, kita akan nampak satu gelembung air macam dalam gambar rajah 3.11 ni. Dia nampak macam embun tapi dia bukan embun. Dia adalah titisan air pada bahagian sisi ataupun bahagian atas daun, bahagian tepi daun. Okey, itu kita panggil dia gutasi. Saya tak pasti dalam bahasa Melayu apa gutasi. Kita macam kita nak panggil air mata air eh, bukan air mata air. Dia bukan air embun tau. Embun tu lain. Embun tu kita panggil dia dew drops. Ni lah. Dia tulis kat sini. Dew drops. Embun ni biasa kalau kita tengok pada waktu pagi. Gutasi ni kebiasaannya pada waktu malam. Terutamanya pada waktu kelembapan udara tinggi. Nampak ni tulis. Gutation usually occur at night. So, bila waktu malam. Kebiasaannya kalau kita pergi kat luar tengok dekat permukaan daun ataupun rumput, kamu akan nampak ada berbola-berbola air dekat bahagian sisi ataupun bahagian hujung daun rumput tersebut. So itu apa? Itu adalah gutasi. Proses kehilangan air
in the form of liquid, dalam bentuk liquid. Jadi sekarang tadi baru kita bincangkan dua cara macam mana air hilang. Yang pertama, transpirasi dalam bentuk wap air. Yang kedua, gutasi ataupun gutation dalam bentuk in the form of liquid. So, kedua-duanya proses kehilangan air. Tetapi dia berbeza. Kalau transpiration, air hilang dalam bentuk wap air. Air keluar daripada tumbuhan dalam bentuk wap air melalui liang stoma. Gutation pula, air keluar dalam bentuk cecair melalui kawasan yang kita panggil the hidatots. Hidatot. Hidatot ni berada dekat bahagian sisi daun. Ha, bahagian sisi daun, hidatot. So, dia keluar dekat situ membentuklah berbola-berbola air. Dia bukanlah embun. Sebab embun pagi kan biasa kita selalu, kalau kita selalu pergi sekolah kan, kalau kita pergi sekolah, on the way pergi sekolah tu kelas, kita akan nampak suasana berkabus. Itu disebabkan oleh embun ataupun dew drops. Embun pagi. Dew drops ni bukanlah keluar daripada air sebenarnya. Dia lebih kepada proses kondensasi wap air yang berada di sekeliling ataupun di atmosfera berubah menjadi air. Proses tu kita panggil condensation dan menghasilkan kabus ataupun embun pagi, dew drops. So berbeza, ada tiga terms kat sini, dew drops, gutation and transpiration. Okay, so ini beza dia. Boleh kelas? Okay, terima kasih atas respon. So, okay, terima kasih. Transpiration tadi, saya ulang balik, dalam bentuk wap air ataupun water vapor. Dew drops ni tadi adalah proses kondensasi. Tak ada kaitan langsung dengan air keluar daripada daun. Gutation tadi ataupun gutasi, air keluar dalam bentuk cecair. Itu beza ketara antara ketiga-tiga ni. Okey, yang kamu perlu tahu, air keluar daripada struktur daun ataupun struktur tumbuhan melalui transpiration dan juga gutation. Okey, clear? Next, kita pergi kepada rate of transpiration ataupun dalam bahasa Melayu kita boleh kata dia adalah kadar transpirasi. Okey, kadar transpirasi merujuk kepada kekerapan ataupun bilangan stoma yang terbuka dan tertutup. So, stoma ni tadi ataupun pintu tadi, dia kekerapan dia terbuka dan tertutup tu bergantung kepada beberapa faktor. Okey, kalau kita tengok dekat buku ni, buku teks muka surat berapa ni? 104 dalam buku bahasa Inggeris ataupun bahasa Melayu, saya tak pasti muka surat berapa, mungkin muka surat yang sama. There are four factors that affect the transpiration process. Transpiration rate. Kadar transpirasi pada daun bergantung kepada empat faktor. Saya padam ni kejap ya. Okey, ada empat faktor. Faktor yang pertama, temperature, which mean faktor suhu. Faktor yang kedua, kita kata kat sini light intensity ataupun dalam bahasa Melayu keamatan cahaya. Keamatan cahaya. Bukan kehadiran tau. Cahaya matahari akan sentiasa ada waktu siang. Ni keamatan cahaya. Maksudnya dia punya intensity of light. Cerah, gelap. Beza macam itu. Yang ketiga, faktor air humidity ataupun kelembapan udara. Kelembapan udara. Dan yang terakhir, the movement of air ataupun kita panggil pergerakan udara. Apa pula pergerakan udara ni? Bahasa mudahnya kita cakap angin. Angin sepoi-sepoi bahasa, angin ribut, angin taufan. Itu maksudnya pergerakan udara. Pergerakan udara menghasilkan angin. Kita dapat rasa dia punya breeze angin tu. So ada empat faktor. Faktor suhu, keamatan cahaya, kelembapan udara dengan pergerakan angin. So these factors you have to remember. There are four factors. Temperature, light intensity, air humidity and movement of air. Okay, or wind. Mari kita tengok satu-satu faktor. Okey, sepatutnya kita boleh running eksperimen kalau kita kelas bahasa muka. Kita akan study the case, study the factors. Setiap faktor tu kita akan study, Fadil. Oh, Fadil ada ya? Irfan ada, Irfan? Irfan pun ada. Okey, terima kasih, Irfan. Arif tadi? Arif ada tak? Arif, kesian internet. Ada. Oh, Arif ada. Okey, terima kasih, Arif. Baik, saya sambung balik. Kita pergi kepada faktor yang pertama. Kita pergi kepada faktor light intensity. Kalau kita tengok dalam buku teks, kita akan study setiap faktor ni sama-sama. Sepatutnya kita akan buat eksperimen. Eksperimen wajib kamu ni. Tapi tak apalah. Atas kekangan, kita tengok je lah kat sini situasi. Dan kamu boleh tengok
kamu boleh uji faktor-faktor ni pada tumbuhan ataupun pokok pasu bunga yang ada dekat rumah kamu. Let's say for example, ambil paling mudah, rumput. Ataupun kalau kamu ada pasu kecil ke, yang ada daun pokok hiasan, kamu boleh study benda ni. Okay, kita tengok eksperimen yang mula-mula dia buat. Okay, ini, this one. Dia study tentang light intensity ataupun keamatan cahaya. Light intensity on the rate of transpiration. Apa faktor, apa kesan? Apa kesan keamatan cahaya terhadap kadar transpirasi? When we are saying about light intensity, kita ada dua keadaan. Ingat macam ni je. We have two condition which is a bright and dim. Kita ada keadaan yang cerah dan kita ada keadaan yang malap. Ataupun ada sumber-sumber cahaya sikit-sikit je. Jadi, kalau kita tengok dekat sini, hypothesis dia dah mention dah. The increases of light intensity will increase the rate of transpiration. Bermaksud, kawasan yang bercahaya dengan keamatan yang tinggi, maksud kawasan yang cerah sangat, cahaya matahari direct kena nampak cerah, dia akan meningkatkan kadar transpirasi. Bermaksud, the water will goes out rapidly from the leaf. Sebab dia kata tadi kadar transpirasi kan. So, maksudnya kat sini, dalam keadaan cerah, bright condition or high intensity of light, water will go out faster. Rate of transpiration tu tadi, kadar transpirasi tu. Transpirasi tu tadi apa? Air hilang daripada tumbuhan melalui daun, melalui stomak. Manakala dalam keadaan gelap, dalam yang kurang keamatan cahaya, the rate of transpiration is low. Okay, dapat satu faktor. Okay, dekat sini kita akan study dia punya variable. So yang ni saya tak payah discuss lah. Cuma sekarang ni saya nak kamu tahu bagi setiap faktor tu, apa yang berlaku kepada kadar transpirasi. Yang ini kita kena bersemuka untuk berbincangkan variable-variable ni tadi. Okay, sebenarnya variable ni kamu dah belajar dah. You have learned about this one. Minimum rated variable, MV, responding variable, pemboleh ubah bergerak balas, constant variable. Okay, where do we get the variable? Based from the materials and apparatus given. Based on material given. Berdasarkan faktor-faktor yang kita letak ataupun bahan yang kita gunakan. Dari situ kita tetapkan dia punya pemboleh ubah. Tapi itu nanti dulu. Yang kamu kena tahu sekarang, faktor yang pertama, light intensity, bright, keadaan cerah, rate transpiration dia tinggi. Keadaan gelap, rate transpiration dia rendah. Okay, satu. Faktor yang seterusnya, kita pergi kepada faktor air humidity. Air humidity tadi saya kata apa? Kelembapan? Ifan, kelembapan apa Ifan? Kelembapan udara. Terima kasih Ifan, kelembapan udara. Air humidity bermaksud kelembapan udara. Okey, kalau kita terus tengok dekat sini, hypothesis dia mention, the increases in air humidity decreases the rate of transpiration. Dia terbalik, dia vice versa. So, kita pecahkan lagi dua keadaan. High humidity, low humidity. Okay, bila kita kata high humidity, kamu cuba bayangkan keadaan di Cameron Highland. Bila saya kata low humidity, keadaan tempat biasa lah, dekat kawasan tanah pamah atau kawasan Teluk Intan. Dia ada beza kelembapan udara. So kawasan yang lebih lembap, biasanya dekat Perak ni, kawasan yang lembap biasanya dekat Bukit Larut tu lah. Kawasan lembap kerap menerima jumlah hujan. Jumlah hujan yang banyak. Bukit Larut, kawasan Tepeng. Kawasan kita ni kurang. Okey, itu kita panggil dia kelembapan udara, humidity. So, dekat kawasan yang berkelembapan udara yang tinggi, kadar transpirasi rendah. Untuk kawasan yang berkelembapan rendah ataupun low humidity, kadar transpirasi dia tinggi. Dia tak sama, dia vice versa, terbalik. High humidity, low rate of transpiration. Low humidity, high rate of transpiration compared to the first factors. Tadi tu bright, more bright, high rate transpiration. Low bright, low rate of transpiration. Okay, boleh eh? Okay, faktor yang seterusnya. Faktor yang seterusnya adalah movement of air ataupun pergerakan udara. Ataupun kita mudah kata angin. So, hypothesis ni dah mention. The increases of air movement will increases the rate of transpiration. So, dalam keadaan yang berangin, dia akan meningkatkan kadar transpirasi. Bila kita cakap kadar transpirasi,
pembukaan liang stoma tu kerap. Bila kita banyak buka pintu, angin banyak keluar lah. Bukan angin, uap air tu banyak keluar. Ruang udara tu banyak, laluan dia lagi banyak, kerap air tu akan keluar. So, bila dalam keadaan yang berangin, lebih tinggi kawasan, lebih tinggi pergerakan udara, maksudnya lebih banyak kawasan yang berangin, lebih berangin kawasan satu kawasan, kadar transpirasi bagi tumbuhan semakin tinggi. Sebab apa? Kawasan stoma tu akan terbuka. Kalau kita tengok contoh eksperimen ni, mudah saja. Dia letakkan kipas. Kamu nampak ni? Dia letakkan kipas, dilalukan angin kepada tumbuhan tersebut dan akan diperhatikan jisim air akan berkurang, menunjukkan kadar transpirasi tinggi sewaktu keadaan berangin. Okey, faktor yang ketiga. Dan faktor yang terakhir sekali, faktor temperature ataupun faktor suhu. So kita boleh pisahkan dia, pecahkan dia kepada suhu tinggi dan suhu rendah. High temperature, low temperature. High temperature meaning the degree is above than 31 point something. Okay, suhu yang lebih tinggi. Kalau low temperature, below than 20. Itu sejuk. So, kita ada suhu yang tinggi, suhu yang sejuk. Hypothesis ini dah mention dah. Increasing in temperature will increase the rate of temperature. Sorry, increasing of temperature will increase the rate of transpiration. Bermaksud, suhu yang tinggi akan meningkatkan kadar transpirasi, manakala suhu yang rendah akan merendahkan kadar transpirasi. Okay, so kita settle empat faktor tu. Setakat ni, ada soalan? Tak ada. Jelas ya? Sebelum kita, okay, sebelum kita pergi kepada bahagian seterusnya, kita nak habis dah bab ni, bab apa ya? Bab tiga. Kita akan masuk bab empat. Okay, saya nak habiskan bab tiga hari ni dulu sebelum kita buat tutorial. Next, we are going to the structures and function of component in bus. Apa dia? Siapa tu? Okay, tak apa. Oh, okay. Baik. Kita pergi kepada struktur tumbuhan. Okay. Sekarang ni mari kita tengok secara detail. Ada dua komponen yang penting dalam sistem pengangkutan dalam tumbuhan. Kalau manusia ataupun haiwan-haiwan lain, kita mengangkut darah, betul? Darah yang akan bergerak. Tapi darah yang akan bergerak dan melalui salur darah, arteri, vena cava and so on. Dalam tumbuhan ada dua salur, phloem and xylem, which is we call it as a vascular bundle ataupun verkas, bekas vaskular. Okay, dalam vaskular bundle or berkas vaskular, kita ada dua structure iaitu phloem and xylem. Okay, dekat gambar aja, kamu boleh tengok buku teks muka surat 109 figure 3.27, kita ada tiga structure cross section of leaf, cross section of plant, pada bahagian batang, pada bahagian akar dan juga pada bahagian daun. Okey, ini adalah keratan rentas pada bahagian batang. Yang ini keratan rentas pada bahagian akar. Hijaulah. Yang ini pula keratan rentas pada bahagian daun. Saya nak kamu cuba perhatikan dua warna yang kontra kat situ, iaitu warna merah dan juga warna biru. Warna biru merujuk kepada xylem. Warna merah merujuk kepada phloem. Warna biru merujuk kepada xylem. Warna merah merujuk kepada phloem. Baik. Kalau kita perhatikan dekat sini. Okey, tengok legend dekat sini. Anak panah ni menunjukkan apa? Anak panah warna biru ni menunjukkan water and mineral salts is being absorbed by the roots. Tadi kita dah bincangkan kan? Air akan masuk ke dalam tanah dan akan diserap oleh akar melalui proses osmosis, baru bergerak masuk ke batang. Kalau kamu perhatikan pada keratan rentas yang ada pada akar, cuba tengok sini, bahagian yang berwarna biru lebih besar. Kerana apa? Kerana dekat bahagian akar ni merupakan tunjang utama untuk mendapatkan sumber air. Sebab itulah bahagian xylemnya besar. So this one is a cross section of root. You have to remember. So when you see this figure, kamu tengok cross section ni,
kamu dah tahu dah. Ini adalah cross section bagi root, kerantah rentas bagi akar tumbuhan, yang mana bahagian xylemnya besar berbanding bahagian phloem. Okey, satu. Seterusnya, daripada bahagian akar tu nanti, air akan bergerak pergi ke bahagian batang. Cross section of stem. Tengok sini pula. Cross section of stem. Size phloem and sorry, size xylem and phloem sama besar. Sama size. Tapi dia tak bercampur eh. Okey. Kerana apa? Dekat sini dah merupakan satu laluan utama juga. Ha, di mana pengangkutan makanan daripada daun pergi ke bawah ataupun ke seluruh bahagian tumbuhan, dan juga pengangkutan air daripada akar ni pergi ke seluruh daun juga. So tadi saya kata makanan kan. So daripada mana datangnya makanan tu? Makanan tumbuhan datangnya daripada proses fotosintesis. Ha, kena ingat, jangan korang tiba-tiba kamu blur pula tiba-tiba. Eh, makanan, bila pula tumbuhan dapat makanan? Tumbuhan membuat makanan sendiri due to the process of photosynthesis, guys. Okay. Fotosintesis berlaku di mana? Berlaku di bahagian daun, kerana daun mempunyai kloroplas yang mengandungi klorofil untuk menyerap cahaya matahari, seterusnya menghasilkan sukrosa iaitu makan kepada tumbuhan, dan juga water vapor serta juga oksigen. Water vapor tadi keluar kat mana? Keluar dekat daun, iaitu stomata pore. Itu proses fotosintesis. Dan sukros ataupun makanan yang terhasil daripada proses fotosintesis ni akan bergerak bukan di dalam xylem tetapi phloem yang berwarna merah. Okey, kalau kamu tengok legend dekat tepi sini, dia cakap sucrose transported from the leaf to other parts of the plant. Maksudnya makanan yang dah dihasilkan dekat bahagian daun tadi akan bergerak melalui phloem pergi ke seluruh bahagian tumbuhan sampailah ke akar. Okey, manakala pula bahagian xylem mengangkut air dan garam mineral. Katakanlah kamu ada siram baja, tabur baja. So mineral tu akan masuk dalam akar dan bergerak melalui xylem. So the first the main part sorry the main component here, the main thing you have to remember is adalah satu, xylem carry water and mineral. Sorry, tulisan comot. Manakala phloem carry nutrient. Sorry, terus tulis carry sukrose ataupun glukos. Sukrose ni ataupun kita panggil dia sebagai glukos. Makanan tumbuhan lah. So, phloem carry sukrose or glukos. Xylem carry water and mineral. Cara mudah untuk ingat. Saya selalu dari kecil saya hafal macam ni. Bukan kecil lah, daripada sekolah dulu lah. X ni, tengok X. X berbentuk macam ni kan, cross. So maksudnya dia datang daripada akar lah. Akar macam kan, sutut akar ni. So ini mengangkut air. P ni pula, dia macam seolah-olah bentuk daun. So P ni mengangkut sucrose. So itu cara untuk mudah untuk menghafal. Which mean, phloem will carry or transport the nutrient or sucrose, while xylem carry out the water, okay, or mineral. Dapat eh? Cara mudah untuk hafal. Okay, ada juga informasi ditulis kat sini. Xylem transport water and dissolve mineral salts from the root to the leaf, while phloem transport sucrose produced by leaf during the photosynthesis process. Kan tadi kita baru bincangkan tadi kan? Okay, to other parts of the plant. Okay, so benda penting juga yang kamu kena tahu adalah structure xylem dan juga phloem ni tadi, kita panggil dia vascular bundles ataupun bekas vaskula. Maksudnya apa di sini? Dalam sistem pengangkutan tumbuhan, kita ada dua jalan. Macam mana nak cakap eh? Dia dua jalan lah. Jalan macam kita jalan raya, kita ada jalan persekutuan, jalan negeri. Jalan apa lagi? Jalan MPTI contoh, jalan majlis pembandaran. Okay, dia ada banyak sistem jalan. Ada jalan yang ada tol, ada jalan yang tak ada tol. Okey, dalam sistem tumbuhan, dia ada dua sistem pengangkutan. Which mean carry out water, xylem, carry out food, phloem. Dalam badan manusia, yang mengangkut darah, oksigen dan juga nutrien, satu sistem saja. Sistem peredaran darah, blood circulatory system. One way saja. Satu jalan. Manusia dan haiwan lain, mammal, one. Tumbuhan, dua. Okey, itu beza yang kamu kena tahu. Sebab apa? Nanti kita akan tengok pula dia punya beza. Mari kita tengok next.
Okey, banyak eksperimen kita kena skip. Sayang, tak dapat nak buat. Okey, so ini tadi. Kita cuba try buat verbal test lah. Okey, ujian lisan. Try test. Okey, kita tengok sini. Figure ni. Yang ini cross section of stem. Padil, cuba nyatakan dekat saya P ni apa, Padil. P ni apa? Padil? Oh, Padil senyap. Alia ada Alia? Alia respon P ni apa Alia? Flowworm. Sebut betul-betul ya. Flowworm. Okay, so saya tulis sini ya. Flowworm. Ejaannya flowworm. P-H-L-O-E-M. Okay, dalam kertas soalan kamu, kamu tak akan nampak warna merah dengan warna biru. So, ada problem dekat situ. Jangan risau. Kamu tengok dekat sini eh. Ini bahagian cross-section pada batang. Okay, ini cross-section bahagian pada batang. Yang dekat sini kan, tengah-tengah ni ada line. Yang dalam tu xylem. Yang dekat luar tu adalah flowworm. Tu cara mudah untuk ingat. Dia takkan ada warna. Tadi kita tengok tadi atas tadi dia ada warna. So, kita boleh differentiate. Tadi kita senang, kita tahu differentiate. Yang merah tu flowworm, yang biru tu xylem. Tetapi dalam kertas soalan, biasanya jarang keluar soalan yang berwarna ni. Jadi sekarang terus ingat. Bahagian akar, bahagian keratan rentas pada batang, yang di bahagian luar tu adalah flowworm. So, automatically bahagian dalam tu adalah xylem. So, ejaan kena pastikan betul eh. Kalau kamu nak tulis bahasa Melayu betul-betul ejaannya. Kalau bahasa Inggeris betul-betul ejaannya. Okey, kita pergi pada cross section pada root pula. Okey, R. Siapa ada ni? Saya nak tembak Ifan. Ifan, R apa Ifan? Xylem. Good. Xylem. Manakala automatically ini adalah flowworm. Macam saya cakap bagi tadi, keratan rentas kalau kamu nampak struktur xylem tu besar, itu bermaksud itu keratan rentas yang ada pada akar. Dia boleh suruh dalam soalan, kamu kena labelkan yang mana satu xylem, yang mana satu phloem. Dia juga boleh bagi satu contoh kereta rentas, tapi dia tak mention pun itu kereta rentas apa. So, you have to know lah. Okay, kat sini contoh saya padam ni. Ini kereta rentas apa? Ini kereta rentas stem. Yang ini kereta rentas apa? Kereta rentas akar. Okay, kalau macam ni, ini adalah kereta rentas daun. Okay, so last ni saya nak tanya Arif. Arif? T apa Arif? Ya juga ya. T apa? Apa? Dekat bahagian T ni, T apa? Warna biru ni. Xylem ke phloem? Xylem. Xylem sebutnya. Xylem. Sebutnya xylem. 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 Okay, so automatically yang ini adalah phloem. Good. Okay, sekarang ni saya emphasiskan lagi sekali, saya ingatkan lagi sekali, xylem mengangkut air, phloem mengangkut sukrus ataupun makanan. Okay, so nampaknya kamu dah jelas kat sini, Alhamdulillah. Next, kita tengok last part. Kita dah study transportation in plant, kita dah study transportation in human or animal. Sekarang kita nak tengok apa persamaan dia dan apa perbezaan dia. Okay, kita going through. Kita pergi pada persamaan dahulu. Ada tiga persamaan di antara circularity system in animals and transportation in plant. Both are transport system. Kedua-duanya adalah sistem pengangkutan. Sama ada mengangkut oksigen ke, mengangkut darah ke, mengangkut air. Okay? Kedua-duanya merupakan sistem pengangkutan. Okay. Persamaan yang kedua. Kedua-duanya mengangkut air, nutrien dan dissolved substances. Bahan kita nak panggil apa bahan yang larut, contohnya platelet tadi, sel darah merah ataupun mineral salt tadi. So kedua-duanya mengangkut benda yang sama. Okey, tapi kat bahagian daun tumbuhan tak adalah darah, so itu adalah differences. Dan persamaan yang ketiga, both exist in complex organism. So what do we mean by complex organism? So basically kita panggil dia multicell organism. Organisma yang mempunyai banyak sel. Ataupun macam kita lah, manusia, mammal, reptile, pokok, sama ada dicotyledon or monocotyledon. Semuanya adalah kompleks organism. Dia bukan dah unicell organism. Unicell organism, dia punya transportation, dia berbeza. Okay.
Itu persamaan. Sekarang kita tengok dari segi perbezaan. Okey, yang pertama dari segi struktur, structure. Untuk blood circulatory system in animal, dia tubular system with heart and valve. Dia melibatkan jantung, Allah. Dia melibatkan sistem yang bertiup, tube system, dan juga berinjap. Ingat tak lagi dekat bahagian jantung kita, kita ada injap. We have a semilunar valve, kita ada bicuspid valve, kita ada tricuspid valve. Valve ni untuk apa? Untuk macam ibaratnya bagi laluan tu, macam mana nak cakap ya? Dia bergerak, tutup. Bergerak, slow. Macam tu lagi ibaratnya. Injap. Kita boleh close, boleh open. Itu fungsi valve. Tetapi, dalam transportation implant, okay, selamat datang. Dalam transportation implant, dia tak ada valve. Dan dia tak ada pump. Dia tak ada jantung. Tumbuhan tak ada jantung. So, yang menggerakkannya hanyalah vascular vase tadi. Berkas vaskular, iaitu ada xylem, ada phloem. Dia bergerak mengalir macam tu je lah. Bergerak mengalir. Sebab tu kita tak nampak pun tiba-tiba pokok tumbuhan tu tiba macam berdetak macam kita jantung kita berdegup. Tidak. Sebab dia saluran yang tak ada valve, tak ada injap. Dan juga tak ada pump. Okey. Perbezaan yang kedua, dari segi type of transport vessel, jenis vessel ataupun salur. Kalau kita tengok pada manusia ataupun pada haiwan, kita ada three type of vessel: artery, capillary and vein. Yang ini saluran lah. Artery, capillary. Artery besar, saluran besar. Capillary kat hujung-hujung. Vein pula dekat bahagian cabang. Okay. Manakala bagi tumbuhan pula, two type of vessel: xylem and phloem, as I mentioned before, yang saya terangkan tadi. Dua laluannya, dua salur saja. Ada xylem, ada phloem. Tapi kalau dalam darah, dalam sistem pengangkutan darah dalam tubuh badan haiwan ataupun manusia, kita ada vessel, kita ada artery, kita ada capillary, kita ada vein. Okay, and last one, connection between transport vessel. Macam mana dia punya connectivity ataupun capaian di antara vessel tersebut, antara salur-salur tersebut. Kalau kita tengok pada manusia ataupun haiwan, arteries, capillaries and vein are connected to form one continuous vessel. Semuanya akan pergi ke arah satu tempat, iaitu our heart, di mana berlakunya pergerakan darah, tempat mengepam, dan juga dekat lungs, di mana tempat berlakunya pertukaran oksigen dan juga carbon dioxide tadi. So, maksudnya dia punya connection dia bergabung. Ibaratnya macam mana cakap eh? Jalan nak pergi Teluk Intan, sama ada kamu nak lekut jalan naik kereta api, jalan laluan Taman Melu boleh, jalan daripada sekolah nak pergi jalan Cangkak Jong, Langkap semua, sampai juga Teluk Intan. Itu maksudnya jaringan dia bersambung antara satu sama lain. Itu pada haiwan ataupun manusia. Tetapi tidak pada tumbuhan. Xylem and phloem are not connected and they are two separate vessels. Dia langsung tak bertemu. Xylem ikut jalan xylem je. Phloem ikut jalan phloem je. Takkan jumpa. Takkan bercampur. Sebab kedua-dua jalan tu membawa benda yang berbeza. Xylem bawa air, phloem bawa makanan, which mean the sucrose and glucose. Clear? Clear. Alright. Clear, teacher. Alright, bagus. Jadi kita dah habis chapter 3. Kita dah habis chapter 3. Jadi sebagai tutorial kamu ataupun waktu minggu ni, kamu punya task adalah, saya harap kamu bawa lah buku ni, tak tinggal dekat sekolah. So kamu buka buku kerja kamu, chapter 3 pengangkutan, muka surat. Nanti cuba buat latihan ni pada muka surat. Ya, ya. Alah, tak boleh pula. Alright. Muka surat 56. Okey. Dalam muka surat 56 tu, soalan nombor 1 tu kamu abaikan. Sebab kita tak boleh lagi. Kita tak ada data untuk menentukan rate of transpiration. Kamu cuma perlu buat 1B. Soalan nombor 2. Dan soalan nombor 3. 1B. Soalan nombor 2. Dan soalan nombor 3. Kemudian, dalam buku jurnal, buku nota,
kamu salin summaries map ni dalam buku jurnal muka surat 114 ni. Okey, kamu nak salin dalam bahasa Inggeris boleh, dalam bahasa Melayu pun boleh. Kamu salin dia punya summarize ni. Okey, so itu task ataupun tutorial kamu yang perlu dihabiskan di rumah secara offline. Okey, so ada apa-apa soalan? Kita dah habis 12:20. Cikgu, yeah. Buku aktiviti tadi muka surat berapa? Buku aktiviti. Oh, saya tak bagi tahu. Oh, sorry. Tak bagi tahu muka surat. Ha, lupa saya. Ah, sudah. Itu 56. 56 kan? 56 soalan 1B, 2 dan 3. Ah, terima kasih. Ah, betul. Muka surat 56, soalan 1B, 2 dan 3, buku kerja, kemudian buku nota journal, nanti buat summarize muka surat 114 untuk buku teks bahasa Inggeris. Dia punya summary ataupun ringkasan bab 3. Okey. So, setakat ni nota kena buat muka surat berapa? Nota muka surat last kali bab 3 Irfan. Muka surat 114 kalau yang bahasa Inggeris. Bahasa Melayu saya tak ingat muka surat berapa. Nanti kamu cuba rujuk. Okey. So, kalau tak ada apa-apa soalan, nanti saya akan pantau kau punya latihan. Sekiranya ada masalah terus tanya. Nanti for the next class, kamu nanti cuba-cuba baca dulu tajuk chapter 4 ni pula. Chapter 4 ni kita akan pergi pada reactivity of element. Kita akan study periodic table. Yang ni kamu dah belajar waktu tingkatan 1. Dan kita akan pergi lebih detail apa yang ada sebenarnya dalam periodic table ni. Okay, so kalau ada apa-apa soalan? Tak ada, cikgu. Tak ada, so saya... Tak ada. Selamat Hari Raya semua. Eh, cukup. Nanti lu, jangan off lu. Saya nak ambil gambar. Sekejap. Kamu boleh tak open kamu punya ni video? Kamera. Kalau siapa yang tak pakai tudung tak yalah. Sekejap. Macam mana saya nak tukar layout ni? Boleh? Boleh, cikgu. Sabar sekejap. Okey, saya bagi 2 minit. Irfan, cuba buka Irfan. Saya nak snap. Oh, Arif. Oh. Hari tu nampak kamu daripada mana tak naik motor. Gimana, Arif? Ada hari Sabtu ke Ahad tu masa saya nak balik ke rumah saya. Saya nampak kamu naik motor daripada kedai Mak Isa. Daripada kedai Mak Isa. Danish tak mandi lagi. Alah, bukan bau pun Danish. Irfan. Ada bau. Buka je. Ada siapa-siapa puasa ke hari ni? Alia malu. Alah, awak nak malu ke? Open je lah. Sekejap. Nanti saya nak snap. Atau nanti saya share dalam grup. Ini kira teramai ni. Kelas saya yang teramai. Kalau sebelum-sebelum ni kelas saya sendu. Okay, kita tunggu sekejap.